laporan dari Kucing kita minta langsung terus saja bersama Damia Kasandra Manja. Silakan Damia. Baik, terima kasih Suhaimi. Siasatan terhadap kes pembunuhan Bill Kayung tidak terhad dan akan diperluas bagi memastikan dalang di sebalik kes tersebut ditangkap. Bagaimanapun, Pesuruh Jaya Polis Sarawak Dato' Mazlan Mansur enggan mendedahkan kaedah siasatan pihaknya dalam mengesan suspek yang terlibat. Itu saya rasa saya tak mahu uh, beritahu lah strategi macam mana kita gunakan dari pusat kesihatan itu. Uh, let us, uh, biarlah kita simpan itulah sikit. Datuk Mazlan ditemui media semasa keberangkatan pulang timbalan Perdana Menteri, Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi dan isteri Datin Sri Hamidah Hamis di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Dalam kejadian pada pukul 8.30 pagi 21 Jun lalu, Bil Kayung, setiausaha PKR cawangan Miri, maut ditembak. Semasa berada dalam kenderaan pacuan empat roda Toyota Hilux ketika berhenti di persimpangan lampu isyarat Tudan berhampiran Pasaraya Imat di Miri, dua lelaki yang ditahan berhubung kes itu telah dihadapkan di Mahkamah Magistrate Miri 15 Julai lepas. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso telah meluluskan sebanyak tiga buah mesin hemodialisis kepada Hospital Sariki bagi memudahkan orang berinsurans di bahagian itu untuk mendapatkan rawatan dialisis. Menteri Sumber Manusia Datuk Sri Richard Jai berkata Perkeso juga meluluskan dua buah mesin yang sama kepada Pusat Hemodialisis Mawar di Pending Kucing dengan kos RM80,000. Kedua-dua mesin hemodialisis itu diserahkan dalam satu majlis di pusat hemodialisis Mawar manakala wakil pihak hospital Sarike diberikan cek untuk pembelian mesin tersebut. Ia disampaikan oleh Ketua Eksekutif Perkeso, Datuk Dr. Mohamed Azman, Datuk Aziz Mohamed yang mewakili Datuk Seri Richard Riot. Dalam ucapan beliau berkata seramai 757 orang berinsurans di Sarawak sedang menjalani rawatan dialisis yang ditanggung oleh Perkeso sehingga bulan lepas. Menyedari hakikat itu Perkeso telah melantik 15 buah pusat hemodialisis sebagai panel pertubuhan itu di samping bantuan rawatan dialisis di 20 buah hospital kerajaan di seluruh negeri. Usaha Perkeso itu melibatkan kos 8.2 juta ringgit setakat Jun lepas. Hadir sama pada majlis itu, Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Perubatan Mawar, Chua Kuang Kim. Masyarakat luar bandar disarankan untuk mengambil peluang dari setiap program yang dilaksanakan oleh agensi-agensi kerajaan dalam meningkatkan sosioekonomi mereka. Ahli Parlimen Kanawit Datuk Aaron Agudaga menjelaskan, kerajaan prihatin dengan kehidupan masyarakat di kawasan pedalaman yang masih ketinggalan dari sudut hasil pendapatan. Katanya dasar dan polisi yang dilaksana oleh kerajaan adalah untuk kesejahteraan rakyat. Oleh yang demikian, beliau meminta masyarakat di luar bandar tidak melepaskan peluang untuk menyertai pelbagai program seperti kursus atau bengkel yang dianjurkan oleh agensi kerajaan. Dato' Aaron berkata demikian dalam majlis penutupan bengkel tanaman cendawan tiram anjuran Jabatan Penerangan Daerah Kanawit di Rumah Penjamin Angki Rantau Kemiding, Kanawit. Uh, about this course started from yesterday until today, so I found out this is the first time to be done in Kenaui. I think it will benefit our Kenaui people here. Lalu aku harap ke khusus tanaman cendawan ke Labuoto oleh uh, ngeremayagi, kami ke oleh uh, ngelempung ke penanggu lebih lagi bakal kami bak menua pesisir. Ya. Bekel dua hari itu disertai oleh 42 orang dari tujuh buah komuniti satu Malaysia K1M di daerah Kenawit. Dalam usaha mengekalkan keputusan cemerlang dalam peperiksaan awam warga pendidik khususnya di daerah Limbang, diseru untuk menetapkan sasaran bagi setiap sekolah di daerah itu. Sasarannya ialah menetapkan sekurang-kurangnya 5 hingga 10 orang pelajar memperoleh semua A dalam peperiksaan, peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia, pentaksiran tingkatan 3 dan ujian pencapaian sekolah rendah. Ahli Parlimen Limbang, Haji Hasbi Habibullah berkata ia merupakan strategi bagi memastikan keputusan dan prestasi baik sekolah dapat dikekalkan secara konsisten. Beliau memberitahu demikian ketika mewakili Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amar Rawan Tengah liasan dalam Madis Kongsi Raya Muhibah Ria, warga pendidikan daerah Limbang di Limbang. Jelasnya peranan guru amat signifikan dalam membentuk kepribadian murid bagi melahirkan modal insan yang berkualiti. Justru beliau menyeru agar kerjasama di antara pihak ibu bapa dan guru terus dipertingkat bagi kemajuan pendidikan anak-anak. Menyentuh program kongsi raya itu beliau berkata kepelbagaian perayaan yang diraihkan bersama oleh masyarakat berbilang kaum di Sarawak merupakan cerminan kepada semangat perpaduan yang diamalkan di negeri ini. Masyarakat Melanau di Sarawak khususnya di Miri diseru supaya terus menjaga keharmonian dan perpaduan dengan kaum lain agar lebih banyak pembangunan dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Presiden Persekutuan Persatuan Melanau Sarawak Datuk Seri Muhammad Leo Michael Toyat Abdullah berkata perpaduan yang terjalin selama ini hendaklah dikekalkan dan menolak sebarang rakyat negatif yang boleh menyebabkan perpecahan malah beliau juga menasihatkan generasi muda masyarakat itu menitik beratkan pendidikan bagi meneruskan legasi Melanau dan untuk kemajuan pembangunan negeri ini Datuk Seri Muhammad Leo Michael Tuyat berucap merasmikan Majlis Ramah Tama Adi Fitri Anjuran Persatuan Melanau Miri di Miri. Dalam majlis itu, beliau bersama lima wakil rakyat yang hadir termasuk Adun Piasau, Datuk Sebastian Ting dan Adun Balingian Yaakob Arbi menyumbang sebanyak rm ringgit kepada Persatuan Melanau Miri untuk menambah baik bangunan persatuan itu. Adun Lambir Pin Lamat turut memberi sumbangan sebanyak RM5,000 turut disampaikan insentif pendidikan kepada 39 pelajar cemerlang dalam perpisahan awam dan pengajian tinggi serta sumbangan raya kepada 50 orang warga emas dan ibu tunggal. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Suami di Angkasa Puri. Silakan.